Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mirakilah dalam NetStep 7 Terhangat. 7 berita Malaysia paling trending pada hari ini. Jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Perdana Menteri memaklumkan kerajaan tidak bersetuju dengan pendapat yang dikemukakan Tun Dr. Mahathir Mohamad berhubung tahap kesetiaan kaum India dan China di Malaysia. Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata kenyataan tidak bertanggungjawab itu tidak seharusnya dikeluarkan oleh pemimpin nombor satu yang paling lama mentadbir negara. Malah beliau menganggap kenyataan berkenaan sangat tidak relevan selain membantah sekeras-kerasnya. Katanya ia pemikiran lapuk yang akan merosakkan negara selain berharap masyarakat terutama generasi muda tidak melayan pemikiran sebegitu. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program AI untuk rakyat di Universiti Putra Malaysia pada Selasa. Parti Rakyat India Malaysia MIPP menggesa bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad disiasat di bawah Akta Hasutan dan kenyataan berunsur 3R berhubung dakwaannya bahawa masyarakat India tidak setia kepada negara ini. Timbalan Presiden S. Subramaniam berkata, tindakan sedemikian membelakangi Perlembagaan Persekutuan yang dipersetujui sewaktu kemerdekaan negara dan sengaja mengapikan sentimen perkauman. Katanya, wawancara bersama Tanti TV dari negara India merupakan sesuatu yang sungguh memalukan sistem demokrasi negara. MIPP merupakan sebuah parti mesra PN. Bulan lalu, Presidennya P. Punitan mengumumkan parti itu akan memohon untuk menyertai gabungan berkenaan. PN ketika ini didominasi oleh PAS dan Bersatu selain turut disertai gerakan. Pilihan raya ahli Dewan Rakyat dan pilihan raya Perdana Menteri perlu dilaksanakan Akta Parlimen berpenggal tetap dan dikuatkuasakan dalam sistem semasa demokrasi negara. Pensyarah Pusat Polisi Perdana Fakulti Teknologi dan Informatik Razak, Universiti Teknologi Malaysia Kuala Lumpur, Profesor Madya Dr. Muhammad Fathi Yusof berkata, pilihan raya berasingan ini perlu dilakukan kerana wujud konflik antara akta yang bertujuan mengekalkan kerajaan sehingga hujung penggal parlimen dengan perkara 43-4 Perlembagaan Persekutuan sedia ada. Jelas Muhammad Fathi, perkara 43-3 Perlembagaan Persekutuan membenarkan Perdana Menteri meletak jawatan atau ditukar jika hilang kepercayaan dalam Dewan Rakyat. Beliau berkata perkara tersebut ialah elemen teras kepada amalan demokrasi berparlimen di samping wujud kemungkinan dalam negara seorang Perdana Menteri hilang sokongan kepercayaan. Tambah beliau, ia tetap boleh menimbulkan persoalan apabila berlaku sidang parlimen, umpamanya seorang Perdana Menteri yang telah hilang kepercayaan. Tetapi kerana sistem penggal tetap masih wujud bagi Perdana Menteri, maka beliau terus kekal mentadbir. Ketua Jurulatih Harimau Malaya Kim Pan Gon mengakui Jordan lebih kuat daripada yang disangka dan layak memenangi perlawanan selepas pasukannya tumbang 0-4 pada perlawanan kumpulan E saingan Piala Asia 2023 di Stadium Al Janoub malam tadi. Pan Gon berkata skuad Jordan lebih baik dari segenap aspek berbanding pasukan bimbingannya pada pertembungan itu. Justru pengendali dari Korea Selatan itu memohon maaf kepada semua peminat bola sepak tempatan kerana gagal memberikan keputusan positif seperti yang diharapkan. Pan Gon mengucapkan tahniah kepada Jordan kerana beliau anggap mereka telah tunjukkan prestasi baik dan layak untuk menang. Mengulas mengenai kesebelasan utamanya yang menyaksikan pasukan dibolosi 3 gol pada separuh masa pertama, Pan Gon berkata percaturan dibuat itu kerana mahukan pasukan bermain secara menyerang berbanding bertahan. 9 bulan tidak berjumpa, seorang abang dikejutkan dengan berita adiknya terjun sungai dan jasadnya belum ditemukan sehingga kini, kata Sukardi Ismail. Dalam kejadian jam 6.48 petang kemarin, Nur Hisham Ismail, 43 tahun, dikhuatiri lemas selepas terjun dari Sungai Kelantan di Jambatan Tendong.
Sukardi, iaitu abang kepada mangsa, berkata kali terakhir dia berhubung adiknya April lalu dan mengetahui kejadian yang menimpa adiknya selepas tular di media sosial. Beliau dikatakan bergegas pulang ke Kelantan dari Kedah selepas mengecam kereta Mercedes adiknya yang disertakan bersama maklumat seorang lelaki terjun sungai di media sosial. Sukardi berkata mengikut ahli keluarga lain, adiknya tidak mempunyai masalah berkaitan hutang dan kesihatannya juga baik, malah tidak menunjukkan kecenderungan mengalami masalah mental. Lelaki dan wanita dipercayai terjatuh jambatan Pulau Pinang di kilometer 2.8 menghala ke Perai semalam. Kedua-dua mereka dikatakan bertelingkah di jambatan itu sebelum kedua-duanya terjatuh ke laut. Ketua Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Perai, Syahrul Munawir Tahiran berkata, terdahulu pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian itu pada jam 7.49 malam. Beliau berkata kedua-dua individu itu menaiki kereta jenis Honda Civic sebelum memberhentikan kenderaan berkenaan di jambatan. Kedua-dua mangsa berusia 30-an yang mana lelaki itu cedera di kepala dan mereka dihantar ke Hospital Pulau Pinang untuk rawatan. Umum mengetahui pelakon yang dulunya pernah menjadi sebutan ramai, Fathia Latif, di media sosial seolah-olah sengaja mencetuskan kontroversi bagi menaikkan kembali namanya yang sudah tenggelam. Terbaru, Fathia berkongsi gambar bersama seorang jejaka dengan caption Just Married atau Sudah Berkahwin di Instagram miliknya yang menimbulkan tanda tanya netizen. Ada yang teruja dengan perkabaran itu, namun ada pula merasakan gambar memperlihatkan Fathia dipeluk lelaki berkenaan daripada arah belakang hanya sekadar gimmick demi meraih perhatian. Malah ada bertanya sama ada lelaki berkenaan adalah teman lelakinya yang didakwa lebih kacak berbanding aktor Aiman Hakim Rizza sebelum ini. Ramai berpendapat individu dalam foto itu adalah lelaki rambang ditemui Fathia yang sedang bercuti di Jepun kerana wajah jejaka itu tidak mencerminkan bayangan diberikan tentang kekasihnya. Sekian sahaja 7 terhangat Malaysia hari ini. Jangan lupa bersama saya setiap hari pada waktu yang sama untuk ikuti 7 berita Malaysia paling trending hanya di 7 terhangat Malaysia. Follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Amira Akilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.